Lebih 1.02 juta notis atas pelbagai kesalahan dikeluarkan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ di seluruh negara sepanjang tahun ini. Ketua Pengarah JPJ Datuk Sri Syahrudin Khalid berkata daripada jumlah itu 212,158 saman dikeluarkan membabitkan kesalahan utama. Antara kesalahan utama dikesan sejak Januari lalu hingga semalam adalah melanggar lampu isyarat, iaitu 98,934 notis, lebih had muatan 44,761, muatan berbahaya 22,254, tidak memakai tali pinggang keledar 15,039 notis dan tidak memakai topi keledar 8,581. Beliau berkata demikian ketika sidang media selepas mutai operasi bersepadu JPJ Kuala Lumpur di Jalan Bangsa malam tadi.